Tinggal sambal ya, tinggal sambal ya ni. Semua dah masuk dah. Masih panas. Mari kak. Booking dulu. Soto naik sambal dah. Soto dah naik. Satu buka RM20 je. Booking dulu kak. Gerak. Pilih. Gerek ini gerek. Mari kak, 20 saja ya. Buat ini 20. Ini kerang udang juga 20. Nah, 25 kita bagi. Booking dulu tak apa. Mari bang. Booking dulu. Ya. Siaplah. Booking boleh. Risau. Nak pergi raya pun boleh. Raya ni abang tu. Last day. Last ke? Baik betul. Tak ada. Saya lori ni kat ni aku. Ekor raya ni kak. Belum lagi raya kita dah open ni. Alamak. Pari dah naik dah. Pari dah naik dah. Dah satu kena kerang tu. Kosong ada di dalam ni. Dah. Pari dah naik. Oh ya mama. Tiga boleh naik. Dah. Boleh booking dah. Kita balik jaga. Kak. Boleh tak? Booking boleh tak? Look.
sini ramai beli ya. Cuba depan dia. Jago yang mana? Si ya? Tiga. Dulu kacang rebus sendiri. Sekarang original. Kak, boleh serak depan kak? Jangan duduk kak. Tora. Wow. Jago itu. Chili sambal ya? Boleh. Ni dua nak.
Kena ikut set kau. Buah kau nak 10 pun boleh. Yang dua. Ambil. Ambil 2 set kali ayam. Berapa lama duduk dalam highway? Putrajaya dan Shah Alam 7.20, Seremban 7.17, Melaka 7.16, 7.23, Augusta 7.27, Kelantan 7.28, Kota Baru 7.20, Kuala Terengganu Kecil 6.44, Kota Kinabalu 6.25. Ha? Roti jam kebab daging. Roti jam kebab daging dua. Okey. Lagi satu. Ya? Abang tadi daging dua kan? Ya.
Jalan dulu.